关系呢，不一定是在亲人，也包括是包括伴侣呢，包括伴侣。Dikatakan itu adalah kirim arwah. Dikatakan kirim arwah. Macam sekarang ini banyak di apa? Apa pak? Maklum. Apa dan yang tadi lah pak. Dia berkata kirim arwah itu keluar di blog Ahkamernya. Dikatakan kirim arwah. China kirim arwah. Jadi sebenarnya mereka ingin mengatakan bahawa kita orang Islam di Malaysia ini buat duit arwah, tahlil arwah sama lah macam China kirim arwah di kubur. Sebab mereka ingin menganggap amalan tahlil arwah dan tepi arwah begitu hina dan begitu jijik seperti orang China buat kerja di jerat-jerat China. Kita kata seakan logik. Logik mereka itu seakan logik. Seakan logik. Tapi ke adakah benar logik itu? Kalau kita kata soal persamaan itu banyak. Kita kata sing pun pakai serban. Habis? Bapak Haji yang kau pakai serban ni? Lagu mana? Oh, apa kita nak kata pada Ustaz Osman yang pakai serban? Oh, ini mengamalkan amalan sing. Adakah begitu? Kita kata padri-padri di sini pakai jubah. Padri Ustaz Osman pakai jubah, saya pakai jubah, saya. Adakah kita mengamalkan sunnah? Orang Kristian. Orang Kristian ada di orang Kristian ada di New Church. Orang-orang kafir ada kuil, ada temple dan sebagainya. Mereka pergi semayang. Kita ada masjid, kita pergi semayang juga. Adik, kita semayang sama macam orang kafir. Padri nak tinggal semayang. Tak ada semayang. Sebab kalau semuanya enggak, sama macam orang kafir. Kalau pakai serban enggak, sama juga macam sing. Kalau kita otak kepala enggak pakai kapur dia, oh, itu sama orang macam nak buat umrah. Lepas tu, kan? Semua tak boleh sama. Sama, tapi tak serupa. Jangan sama makna sama, sama, sungguh sama. No, sama, rupanya macam sama. Tapi tak ada rupa hakikatnya. Kita pergi masjid menyembah Allah. Mereka menyembah tokoh, bukan menyembah Allah. Mereka pakai serban, tak pakai topiah. Kita pakai serban, tak pakai topiah. Mereka pakai serban macam buah kanan. Kita tak pakai serban macam buah kanan. Patut olahnya. Jadi kita kadang-kadang kita tengok bahawa Wahab ni dia buat logik-logik itu seakan kelihatannya logik itu daripada hakikatnya. Tidak logik. Tuan-tuan saya akan ini.